Di Little India Brickfields, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyertai rakyat pelbagai kaum dan latar belakang sempena Majlis Rumah Terbuka di Pavali anjuran MyPPP. Baiklah, bagi merasai kemeriahan sambutan berkenaan, kita terus saja ke lokasi bersama Faris Izzat Shaharudin. Silakan Faris. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Pastinya manisan, nyalaan pelita dan juga hiasan seperti kolam dan juga rangoli menjadi simbolik kepada masyarakat kaum Hindu untuk meraihkan sambutan Hari Deepavali. Dan pastinya sambutan Hari Deepavali ini disambut meriah di seluruh negara. Dan begitu juga sambutan ini turut diraihkan di Little India Brickfield, anjuran MyPPP ataupun Parti Progresif Penduduk yang telah pun bermula sejak pukul 9 pagi lagi. Dan apa yang boleh saya katakan, sejak pukul 9 pagi tadi sebenarnya orang ramai tidak putus-putus untuk berkunjung, datang bersama-sama untuk meraihkan, merasai sendiri kemeriahannya. Sebenarnya bukan sahaja daripada kaum masyarakat India itu sendiri, tetapi turut melibatkan kaum-kaum lain seperti kaum Melayu, bangsa Melayu dan juga Cina bersama dengan para pelancong asing untuk merasai keunikan sambutan Hari Deepavali. Apapun sebentar tadi kemeriahan itu turut dirasai, lebih dirasai apabila kita turut menerima kunjungan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak kira-kira pada pukul 11.45 minit pagi tadi, dan meluangkan masa bersama-sama untuk beramah mesra bersama dengan hadirin ataupun pengunjung yang hadir di rumah terbuka Hari Deepavali di Little India Jalan Brickfield ini. Dan bukan itu sahaja, sebenarnya lebih meriah apabila larian baton Sukan Commonwealth Queen's Baton QBR yang dibawa mengelilingi Stadium Nasional Bukit Jalil turut memilih lokasi di Little India Brickfield ini untuk para hadirin menyaksikan sendiri baton Queen's Baton sempena Sukan Commonwealth Gold Coast Australia yang akan berlangsung dari 4 hingga 15 April nanti. Apapun, kemeriahan ini terus dirasai. Dan untuk mengetahui dengan lebih lanjut mengenai sambutan Hari Deepavali di Little India Brickfield ini, bersama dengan saya itu tuan rumahnya, iaitu Tan Sri MKVS, Tan Sri Datuk Sri MKVS selaku Presiden MyPPP. Okey, selamat Hari Deepavali Tan Sri. Selamat Hari Deepavali. Okey Tan Sri, mungkin boleh cerita kasih, kalau kita tengok hari ini memang cukup-cukup meriah dari pagi sampai ke sekarang ini pukul 1 ni, mungkin Tan Sri boleh ceritakan sikitlah harapan untuk sambutan Hari Deepavali sekarang ni. Selamat Hari Deepavali kepada semua. Sebenarnya kita memilih tempat Little India Brickfield, satu kawasan yang sesuai. Dan tiap-tiap tahun kita buat di sini. Pada masa yang sama, walaupun dianjurkan oleh MyPPP, dia disokongi penuh oleh Kementerian Wilayah Persekutuan di bawah Yang Amat Mulia, Yang Berhormat Mulia Tunku Adnan dan Timbalan Menteri Dato' Loga dan juga di BKL. Dan antara kita tiga, kita buat di sini di mana kawasan ini sesuai. Dan kita lihat daripada dari segi orang-orang yang datang, semua kaum seperti apa yang dikatakan tadi, semua yang datang, dan pada masa yang semua kita ada pelancong, banyak pelancong-pelancong di sini daripada luar dan luar Malaysia dan juga daripada kawasan-kawasan lain di Malaysia yang datang ke Brickfield ni. Okay. Jadi selain itu, kalau kita ikutkan tadi, sebentar tadi Datuk Seri ada memberitahu kepada media harapan ataupun suara daripada masyarakat India untuk pembentangan bajet nanti akan datang. Mungkin Datuk Seri boleh kongsikan. Untuk masyarakat India, kebanyakan masyarakat India sebagai suku kaum di sini, mereka masih pendapatan rendah. Tetapi inisiatif-inisiatif yang diambil oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Seri Najib sekarang ini untuk bagi peluang membangunkan taraf kaum India ini, iaitu membina semula social structure untuk kaum India ini, dah boleh lihat kesan dan juga blueprint yang diamalkan. Dan untuk kaum India ini, dia cost of living, cara hiduplah yang masalah sedikit. Sebab mereka adalah luar bandar, banyak, lebih banyak di luar bandar. Dulu mereka dapat pendapatan daripada estate-estate. Lepas estate-estate tidak ada, mereka datang ke bandar di mana mereka tinggal di setengah. So masalah perumahan, pendidikan dan sebagainya. Tapi kerajaan telah susun semula di sini. Di wilayah persekutuan kita boleh lihat. Okey, baik.
Okey, terima kasih Tan Sri Datuk Sri MKVS meluangkan masa seketika untuk bersama dengan kita dalam Nasional 1 ini. Selamat hari Deepavali Tan Sri. Selamat hari juga. Okey, dan apa pun kepada anda yang berada di sekitar Little India Brickfield ini, masih lagi ada masa sekitar 2 jam lagi sehingga pukul 3 petang ini untuk merasai sendiri kemeriahan kerana pelbagai jenis juadah masyarakat India boleh anda rasai sendiri di sini di samping dengan persembahan-persembahan menarik yang disajikan di pentas utama. Jadi saya juga ingin mengucapkan selamat hari Deepavali kepada seluruh masyarakat India di Malaysia. Untuk itu, kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.